Okay guys, kita berada dekat Maru. Apa nama tempat dia? Aku lupa lah. Tapi dekat area Maru lah. Bawa si Kenil main basikal. Tina. Tak payahlah turun sana. Baby, no. Stop. Bahaya tu. Ha, nampak tu. Macam mana dia nak turun? Tak boleh. Adik, you main sana je. Baby, you sana je. Baby kat mama. Okay. You sana, baby. Bahaya. Kata boleh tak lagi. Oh, baba. Hey, sini. Lah, ilah dah buat macam tu dia main. Dia keluar. Ni eh, hantar eh kat abang mah. Apa, haa. Eh, apa punya? Eh. Pijak. Apa Nuna buat? Go, Baba. Anak kacau. Nasib lah. Abang busy betul.